nun wiqayah. Pernah dengar tak nun wiqayah? Belum pernah Ustaz, barulah nih. Nun wiqayah. Kita teruskan perkongsian kita malam ini, insyaAllah. Topik-topik yang begitu penting, walaupun jarang. Tapi perlu kita tahu, terutama sekali dalam masa kita membaca Al-Quran, berkenaan dengan hukum nun wiqayah. Pernah dengar tak nun wiqayah? Belum pernah Ustaz, barulah nih. Nun wiqayah. Puan Aini pernah dengar nun wiqayah? Nun iwab, pernah dengar? Tak kedengaran. Mungkin tak bagus lain Puan Aini. Ini hukum nun iwab. Hukum nun iwab. Nun iwab. Ya, nun iwab ataupun disebut nun wiqayah. Jadi nun iwab ini, iwab itu ganti. Dia ganti masa bila? Ketika menyambung. Kenapa jadi? Dia ni asalnya dia berkaitan dengan hukum tanwin. Berkaitan dengan tanwin. Tetapi dia tidak menjadi biasanya kalau tanwin kita kaitkan dengan hukum 5 kan. Tetapi ini tidak. Dia tanwin tetapi yang dikaitkan dengan alif lam ataupun hamzah wasal. Tanwin bertemu dengan alif lam, tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Namakan nun wiqayah. Ada juga yang panggil nun wasal. Nun wasal. Kenapa dia nun wasal? Dia sebab dia akan, bila kita wasal dia bunyi nun. Bila kita berhenti jadi iwab, mat iwab. Ataupun jadi tak marbutah kan, contohnya tanwin bertemu tanwin itu pada tak marbutah ataupun hamzah dan sebagainya. Bila kita berhenti dia akan jadi iwab, mat iwab. Itu. Tetapi bila diwasalkan dia jadi nun. Itu dia. Jadi dalam beberapa mushaf kan telah diberikan tanda huruf nun kecil. Ini Al-Quran merujuk kepada Al-Quran Rasam Utsmani. Imla'i. Al-Quran Rasam Imla'i yang digunakan pakai pada tahun-tahun 70-an 80-an. Selepas itu tahun 90-an tidak sudah digunakan mushaf tu, kita beralih kepada Al-Quran Rasam Utsmani. Jadi di situ dia ada letak nun kecil. Perasan kan nun kecil dulu punya tu ada tulisan nun kecil. Kan contohnya dalam doa selepas azan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati was salatul qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajata atiyah wa ba'asu maqaman mahmudanil ladzi. Itulah namanya nun wiqayah ataupun nun iwab. Jadi berlaku bila baris dua tanwin. Sama ada atas, baris bawah ataupun baris dua atas, baris dua bawah ataupun baris dua hadapan. Bertemu dengan alif lam. Sama ada qamariyah kah, syamsiyah kah? Kan? Dia akan berlaku nun wiqayah di situ. Ataupun hamzah wasal. Hamzah wasal ni kita setiap kali kita baca kan, dia bermula daripada hamzah kan, tapi tidak ada baris. Tidak ada baris. Macam mana mau baca tu? Tentunya kalau alif lam kita boleh baca alhamdulillah kan, tentu alhamdulillah dia tidak ada baris. Jadi tanwin itu bertemu dengan alif lam ataupun hamzah wasal. Bila kita wasalkan dia punya cara bacaan memang lain. Dia akan lain. Dan jadi nun wiqayah ini bila berlaku keadaan ini, tanwin tadi sudah hilang dia punya fungsi tanwin. Sebab apa? Sebab dia diganti dengan nun. Diganti dengan nun. Jadi apabila baris dua bertemu dengan alif, dianggap tidak ada pada bacaan. Maknanya yang alif itu, alif pada tanwin. Selepas tanwin itu ada alif. Alif itu tidak dikira alif. Sebab dia terus ke huruf yang selepasnya. Jadi kena faham situasinya ni. Tengok.
huruf yang bertanwin itu akan dibaca satu baris saja dan digantikan dengan baris bawah selepasnya. Contohnya Nuhun ibnahu. Nuhun ibnahu. Tanwin lepas itu bertemu dengan alif. Dan alif ini tidak dikira, tidak dianggap, hilang dia punya fungsi. Tapi kalau kita bermula daripada sini, kita baca ibnahu. Tapi kita tidak boleh baca Nuhun ibnahu, tidak boleh. Kalau ikutkan ini, tanwin bertemu dengan hamzah. Tapi ini bukan hukum hamzah nih. Ini hamzah wasal dipanggil. Apa nih alif apa nih hamzah wasal lah. Hamzah wasal. Jadi dibaca Nuhu nibnahu. Nuhu nibnahu. Cara bacaannya. Oh, tetap baris bawah bunyinya. Dia mesti di bawah. Nuhu nib. Yang ini nih, yang alif ini diletak, dia ada nun di sini, nun kecil macam ini, nun kecil. Jadi Nuhu nibnahu. Khairan al-wasiyatu tidak dibaca khairan al-wasiyatu. Bila kita baca khairal wasiyah, maknanya hilang tanwin. Kita baca khairau, tidak berlaku, hilang alif lam. Bila kita baca khairau wasiyah, hilang alif lam. Jadi macam mana kita mengekalkan tanwin tidak hilang, alif lam pun tidak hilang, maka dibaca khairanil wasiyatu. Maka sini tidak berlaku hukum idgham, hukum-hukum yang disebut sebagai hukum nun mati tanwin tidak berlaku. Tidak berlaku hukum itu. Dan beberapa siri bacaan kita yang lepas, kita selalu jumpa benda ni, tetapi kita tidak isukan dia. Kenapa? Sebab kita belum kongsi. Ya. Jadi dalam Al-Quran ni banyak tempat. Ya. Dalam tulisan Rasam Usmani, lambang nun kecil tu ada ke tu? Tidak ada. Tidak ada. Sebab itu kita faham dia punya, konsep hukum ini macam mana. Yang pertama, kita tengok tanwin, lepas tu ada hamzah wasal begini. Tidak ada baris. Tiba-tiba kita mematikan ini. Macam mana kita mematikan ini? Nuhun. Kita mau macam mana? Nuhub. Kadang-kadang orang baca nuhubnahu. Kalau kita tidak faham lah. Tapi kalau kita faham, nuhu nibnahu. Dikolkolahkan di sini. Nuhu nib. Nun ba mati bawah nib. Nuhu nib. Sama juga dengan alif lam tanwin bertemu dengan alif lam. Khairal al-wasiyah dibaca khairanil wasiyatu. Tetapi bila kita mula daripada sini, kita tidak boleh nil wasiyah. Kita akan baca al-wasiyatu. Jangan baca nil wasiyah, salah. Ya. Halo? Ustaz. Ya. Hukum ni dia banyak tempat kan dalam Al-Quran? Ada dalam 32 kalau tidak silap tempat. 32 tempat. 32 tempat. Nanti kita tengok satu-satu. Baik, insyaAllah. Oke, tengok ya yang seterusnya. Nih. Ini tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Dinamakan hamzah wasal. Ini hamzah wasal. Hamzah wasal. Tetapi dia tidak ada hamzah di situ. Dan tidak ada baris. Jadi macam mana? Kita membaca khairun. Ini membaca khairun. Kita membaca macam mana? Jadi kaedah ini dia punya cara dia. Tanwin mesti bertemu dengan hamzah wasal, tanwin bertemu dengan alif lam. Sama ada syamsiah ataupun qamariyah. Jadi kalau ini dibaca khairunih gitu. Jami'anil ladzi. Jadi jami'anil ladzi. Khairunih gitu. Cara baca dah. Jadi kena faham, dan inilah yang berlaku dalam Al-Quran Rasam Usmani. Tidak ada simbol pun yang disediakan sini nun kecil, tidak ada. Bagaimana kita mau tahu? Tanwin bertemu hamzah wasal, tanwin bertemu dengan alif lam. Itu saja caranya untuk kesan hukum bacaan ini. Namakan hukum nun iwab ataupun nun wiqayah. Baik, ini dia hukum-hukum yang ada dalam bacaannya dalam Al-Quran. Suratul Baqarah,
muka surat 9 ayat 61, Al-Baqarah muka surat 27 190, surah An-Nisa 105 ayat 171, surah Al-A'raf 151 ayat 8 dan seterusnya. Nanti saya akan kongsikan ni. Ayat surah Al-Hajj 333 dalam ayat yang kedua 11 dua tempat berlaku. Dua tempat. Surah Al-Mu'minun, semua nanti tengok ni. 19, apa lagi? Ada lagi. 29, masih ada lagi. 34. 34 kali dalam Al-Quran. Bukannya 34 lah, maksudnya dalam surah Al-Hajj tadi ada 2 kali, makna 35 kali. 35 tempat dalam Al-Quran. Maknanya kalau kita baca Al-Quran ni, kita akan baca dengan cara nun wiqayah tadi ataupun nun wasal. Nun iwaq tadi. Mesti dibaca dengan cara begitu. Surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahadunillahu samad. Walaupun ayat itu sebenarnya sudah terputus. Qul huwallahu ahad. Kita baca. Tetapi ayat itu Qul huwallahu ahadun. Ahadun dengan Allah. Jadi Qul huwallahu ahadunillahu samad. Sebab itu kadang-kadang imam dalam solat tarawih, solat witir kan. Kadang-kadang imam baca Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lepas tu dia ulang lagi Qul huwallahu ahadunillahus samad. Kenapa dia baca begitu? Sebab dia baca wasal. Dia dah baca wasal, maknanya dia dia baca dengan hukum nun iwaq tadi ataupun nun wiqayah. Ni satu. Ni dia punya inilah ayat yang ini yang dalam Al-Quran Rasam Usmani. Beginilah kedudukannya. Billadzi huwa khair. Ada orang ambil jalan mudah, dia kata lebih baik berhenti. Dia pun berhenti. Okey, dah tak ada masalah. Bila huwa khair, jadi hukum apa? Maklin. Jadi maklin. Tidak berlaku nun wiqayah. Yang masalahnya pula di sini. Macam mana orang mula sini? Ini hukum lain lagi. Hukum hamzah wasal ni dia lain lagi. Ini macam mana kita baca? Kita baca ihbitu. Kenapa kita baca ihbitu? Itu kemudian kita akan bincang. Ini kita lebih kepada hukum nun wiqayah ataupun nun iwaq. Ya. In taraka khairal. Khaira kita berhenti iwaq. Khaira. Jadi bila kita wasalkan in taraka khairanil wasiyatu lil walidain. Khairanil tidak ada khairau tidak ada khairan al-wasiyah, tidak berlaku begitu. Tapi kalau membaca begitu in taraka khaira al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Kita baca begitulah. Kalau membaca kita untuk ambil jalan selamat, tetapi kena berhati-hati. Sebab bila kita mau ambil jalan selamat, pastikan kita tahu bagaimana membaca selepas daripada langkah yang kita lakukan yang pertama tadi, kita berhenti. In taraka khaira. Okey, kita selamat. Sebab apa? Sebab kita tidak wasalkan. Yang selalu terbabas di sini. Macam mana mau sambung? Setiap kalimah yang dimulakan dengan alif lam, bila kita akan baca al baris atas. Contohnya alhamdulillah. Kan? Kita baca al-wasiyah, selamat. Maknanya dia tidak melakukan kesalahan dalam bacaan. Yang salah bila dibaca in taraka khaira khairal, salah sudah. Ya, dia ambil ra-nya di situ. Ral, itu salah. Ya, bila dia baca ral wasiyah, maknanya dia hilang tanwin. Sama juga yang ini. Surah An-Nisa ayat 171. Wala taqulu salasatu mintahu. Salasatu mintahu. Dia baca. Sebenarnya ni matikan dengan nun. Nun mati bertemu dengan nun. Tetapi kita tidak katakan itu idgham ma'al-gunnah. Sebab ini dia berkaitan dengan nun wiqayah ataupun nun iwaq. Yang nun ini maknanya dia fungsinya menggantikan tanwin. Dia gantikan tanwin ini untuk memudahkan sebutan yang lebih tepat lagi. Maknanya
selepas daripada dia matikan, dia ganti ni ra dengan ni di sini, maknanya kita ni ini kita boleh matikan sudah lam. Begitu juga dengan tanwin, bila kita sudah letakkan ni di sini, maknanya dia boleh matikan huruf pada selepas huruf hamzah wasal tadi. Jadi nun mati, ni bawa dia matikan huruf nun. Jadi nil kembali kepada hukum idgham. Tapi kita tidak katakan itu idgham, ya, sebab dia tidak berlaku idgham sekiranya kita kita mewasalkan. Contohnya ni tanwin bertemu dengan, kita tidak boleh kata tanwin bertemu dengan nun. Bila kita katakan tanwin bertemu nun, dia baca wala taqulu salasatun tahu. Salah sudah. Ya, salasatun tahu. Sepatutnya tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Bukan nun mati. Bukan nun, ya. Dan seterusnya kita boleh rujuklah, ya. Ni contoh. Saya sudah buat satu-satu semua ni sampai ayat yang ke-34 tadi. Yang surah Al-Hajj tadi itu dua tempat. Dua tempat ada tak? Tak. Ni. Dua tempat. Fa in asabahu khairun yatma'anna bih wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhi. Ni dua tempat. Surah Al-Hajj ayat yang ke-11. Dua kali. Dalam satu ayat tu dua kali. Saya rasa itu saja untuk perkongsian kita malam ini. Ada soalan? Ya. Maksudnya dia hukum ni berlaku apabila kita wasal, baca secara wasal siapa kan? Iya. Itu sebabnya bila kita wasal, seperti yang saya katakan tadi, ya, kita jangan kata lebih baik selamat, untuk selamat berhenti. Faham? Baik. Jangan. Sebab kita kena tahu benda ni. Kita kena tahu benda ni. Sebab selama-lamanya kita tidak akan selamat kalau kita tidak ada ilmu. Sebab apa? Sebab kadang-kadang kita ni dalam bacaan kita mau cepat. Kalau mau cepat kita baca tidak ingat sudah kita mau mau berhenti. Bila kita berhenti macam mana berhenti? Bila kita sambung macam mana mau sambung? Itu masalah. Contohnya billadzi huwa khairuh bitu. Khairuh bitu. Jadi maknanya kita menafikan tanwin. Khairuh bitu. Maksudnya khairu mihbitu. Ran al-wasiyah. Ranil salah satu nin. Dan bil wal waznu yauma idzinil haqq. Jadi nampak di sini tanwin bertemu dengan alif lam. Mudah saya kita ni. Mudah saya kita menandainya ni. Kita kesan hukum. Sebab tanwin bertemu alif lam, tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Ya, qauma dengan Allah. Qaumanillahu. Boleh faham ya? Ada soalan tak? Ustaz, macam yang contoh surah Al-A'raf ni ayat 151 ni. Coba wal waznu yauma izinil. Iya. Yauma izinil. Bukan yauma izinil. Bila kita baca yauma izinil, salah sudah. Maknanya kita menambah huruf. Yauma idzil haqq, kita buangkan tanwin. Ya. Itu salah juga begitu kan Ustaz? Yauma idzil haqq. Salah, sebab kita buang tanwin. Kita sudah buang tanwin. Baik. Wal waz. Cuba baca ayat. Cuba baca ayat yang kelima tu. Apa ni surah 158? Cuba baca. Inni rasulullahi ilaikum jami'anil ladzi. Ya, jami'anil ladzi. Cara bacaannya. Jadi macam mana kita mau kenal? Kita tidak ada nampak tanda kan? Tandanya inilah tanwin bertemu alif lam. Tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Iya. Tanwin itu sejak kuncinya kan Ustaz. Tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Ya. Dua keadaan. Ya. Jadi bila kita tengok tanwin, kalau tanwin begini kita nampak hukumnya mesti izhar kan? Iya. Jami'an.
jami'an, tapi bertemu dengan apa tu? Bertemu dengan lam ke, bertemu dengan alif. Tapi kalau alif kenapa tidak ada baris? Nampak? Nampak dia. Jadi di situ kita terperangkap. Dia terperangkap jami'an. Macam mana baca jadi? Tapi kalau orang yang masih boleh mengimbangi ilmu tajwid itu, dia dapat mengimbangi, dia akan baca begini. Inni rasulullahi ilaikum jami'a. Dia berhenti. Okey, jadi hukum mad Iwad. mad iwad. Lepas tu dia teruskan allazi. Selamat tu dah. Baik. Ini lima ta'iduna qauma. Jadi mad iwad. Allahu muhlikuhum. Tak ada masalah. Tapi kalau macam contoh ini, wal waznu yawma id al-haqq. Memang tak berbaloi kan? Hanya satu kalimah. Lepas tu ada wakaf lagi di sini. Kita mau berhenti. Gara-gara apa? Mau cari jalan selamat. Iya. Jadi mau tidak mau kita kena faham juga agar kita tidak jadi orang yang sentiasa mencari helah untuk bagaimana melepaskan diri daripada masalah ini. Sebenarnya kita kena tahu benda ini. Kita kena tahu bagaimana membunyikan keadaan-keadaan begini. Macam dulu kan, sebelum ni kita belum belajar tajwid kan, kita belum lagi dikira sebagai bersalah sebab kita tidak tahu. Jadi Ustaz, kalau dia belum belajar tu sebab dia macam contohnya lah dia tidak ada kesedaran mau belajar ataupun apa nih dari malas mau belajar kah contoh lah. Jadi macam mana Ustaz? Dia dikira tidak bersalah kah? Dia tetap bersalah sebab dia tidak mau keluar daripada kepompong kejahilan itu. Dia tidak mau keluar. Dan dia merasakan bahawa dia masih kurang lagi dari sudut itu dan perlu menguasainya sekurang-kurangnya. Dapatlah mengesan macam yang sekarang kita buat. Sekurang-kurangnya sudahlah kita dapat mengesan hukum tajwid. Tapi bila kita terangkan dengan orang lain, ini hukumnya begini. Tapi kenapa baca begitu? Itu kelemahan kita. Dan kita mengakui, saya ni hukum tajwid saya tahu, tapi bacaan saya masih belum lancar lagi. Maknanya kita sudah tahu itu kelemahan kita. Kita kena keluar. Kita kena keluar daripada kepompong itu supaya tidak selamanya kita begitu. Nanti kita mau mengajar orang macam mana? Kamu baca saya lah begini. Kamu baca saya begini. Paling selamat. Inni rasulullahi ilaikum jami'a allazi. Selamat. Tak payahlah kamu fikir yang ini nih. Yang si kawan ni bertanya, mesti ada kaedah lain bagaimana supaya baca terus. Sedangkan contoh yang ini pendek saja, takkan kita mau berhenti di sini. Kita mesti tahu juga macam mana cara. Apa kaedahnya supaya dia boleh kita baca tanpa menghilangkan hukum, tanpa menghilangkan tanda-tanda asal ini. Tidak menghilangkan tanwin, tidak juga menghilangkan alif lam. Maknanya di situ ada sesuatu yang perlu kita terukam. Dan banyak kan ini wa qalatil yahudu uzairu ibnullah wa amwaluni qtaraftumuha sa'a mathalanil qaumul ladzina kadzabu. Ya. Tempat-tempat ni adalah tempat yang akan berlaku bacaan nun wiqayah ataupun nun iwad. Boleh faham ya? Mudah-mudahan boleh. InsyaAllah Ustaz, insyaAllah. Puan Aini ada mau ditanya? Enggak Ustaz. Takat ini paham. Paham ya? Tuan Dulmi adakah? Macam tak clear lagi. Sudah pakai router kesian. Ya. Keadaan hujan lagi kan. Ni. Ya. Jadi ini yang ini kan bihulaminismuhu. Jelas kan nampak tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Sebab itu kenapa dia letakkan shad kecil tu menunjukkan itu adalah hamzah wasal. Shad itu maksudnya asal daripada perkataan diambil daripada wasl. Diambil shadnya itu.
Ya, shot kecil. Ini huruf shot, kepala shotnya. Jelas ya, nampak? Insyaallah Ustaz, jelas. Tinggal mau praktik lagi nih insyaallah. Ya, macam ini. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Wailul likulli humazatil lumazatil alladzi jama'a malan wa 'addada. Ada baca begitu? Kalau kita tidak tahu, macam mana mau baca? Wailul likulli humazatil lumazatil alladzi salah. Itu saya katakan, kita tidak boleh ambil langkah selamat selama-lamanya. Sebab apa? Kalau tarawih, dia hantam ini bacaan ini. Sebab apa? Mau laju kan? Mau laju. Bila laju, hantam anggarnya. Jadi Ustaz, kalau begitu kita contohlah kita makmum, kita boleh tegur ke tu imam? Tidak perlu. Hantam je tu. Tidak perlu. Kalau bab-bab begini jangan hantam, jangan tegur imam, jangan tegur. Bila tegur nanti dia berbelit. Yang kita perlu tegur nih kalau bacaan wajib saja. Oke, baik. Ataupun bacaan tu contohnya wailul likul dia tersangkut di situ, kita tak bantu dia. Ketika itu kita bantu. Tapi kalau dia wailul likulli humazatil lumazatil ladzi, contohlah humazatil ladzi jama'a malan wa 'addadahu yahsabu anna ma, dia baca begitu kan? Tak perlulah kita tegur. Tak perlu tegur. Tapi kalau bacaan wajib, bacaan Al-Fatihah, kena tegur. Baik. Okey, itu saja untuk malam ini. Insya-Allah. Tuan Yusof, ada soalan enggak Tuan Yusof? Ada Tuan Yusuf, alhamdulillah. Ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Tuan. Ya. Alhamdulillah dapat apa ni pandang wajah Ustaz, syukur alhamdulillah balik. Alhamdulillah. Okay Ustaz, saya mau tahu yang hukum tadi tu adakah nama yang macam spesifik dia selain daripada macam nun iwad ataupun nun wiqayah? Kalau izhar macam begitu, memang maksudnya hukum dia Ustaz memang nun iwad kah, begitu kah Ustaz? Iya, memang nun iwad lah. Okey. Jadi nun iwad atau nun wiqayah. Wiqayah tu Ustaz apa maksudnya ya? Boleh saya tahu? Wiqayah saya pun tak pasti juga yang maksud yang lebih khusus. Tapi kalau yang iwad tu jelas dia ganti. Oh. Baik. Tapi yang itu berkenaan dengan hukum tadi itu, bila kita dapat kesan dari segi dia punya tanda tadi itu, tanwin bertemu alif lam, tanwin dengan hamzah wasal, itu dia punya kunci sebenarnya. Kunci. Saya. Mungkin saya faham apa yang saudara Yusuf ingin sampaikan, sebab di situ melibatkan tanwin. Baik, iya. Sebab kalau kita tengok dari segi simbol tanwin itu, dia lebih kepada izhar. Iya, betul. Dia tidak menunjukkan langsung di situ hukum bacaan idgham ke, ikhfa ke, tidak. Sebab dia tanwin dia punya baris dua tu sama, lepas tu dia 69, ya kan? Iya, betul. Iya. Jadi mungkin timbul persoalan ini hukum mesti. Sebab kita sebelum ni saya sudah pun kongsikan untuk mengenal hukum izhar halqi ni, tengok simbol saja. Yeah. Tiba-tiba yang ini seolah-olah macam saya menafikan yang itu bukan izhar. Macam tu. Seolah-olah begitu. Betul kan? Betul. Tapi ini sebab apa? Sebab ini dia khususkan untuk tanwin bertemu dengan alif lam dengan hamzah wasal saja. Ya? Baik. Boleh Insyaallah Ustaz. Iya. Baik. Oke Ustaz, terima kasih. Ada soalan lain? Kalau tidak ada, saya tambah lagi satu Ustaz, soalan sikit saja Ustaz. Silakan. Ustaz pernah kongsi dengan kami yang
saya masih lagi belum jelas mengenai dengan hukum izhar yang Ustaz pernah sebut semata-mata itu. Ustaz, macam mana tu ya? Dia dalam satu kalimah kah atau dua kalimah? Macam mana tu Ustaz? Supaya saya boleh lebih faham lagi izhar semata-mata ni. Okey. Izhar semata-mata di situ yang kita kongsikan hari itu, apabila terdapat huruf Lam mati. huruf lam mati bertemu dengan huruf syamsi. Samsyah. Syamsiah. Kalau dari segi hukum bacaan, kalau alif lam syamsiah, dia lebih kepada sifat dia idgham, kan? Iya, betul Ustaz. Idgham. Tiba-tiba lam mati bertemu dengan huruf syamsiah ni, tiba-tiba tidak dibaca dengan idgham. Dibaca dengan izhar. Jadi yang ulama ni mengatakan ini bacaan ni adalah bacaan izhar. Dibaca izhar. Tapi dia mau letakkan izhar mana? Bukan juga izhar. Tidak ada pula izhar syamsi. Yang ada idgham syamsi. Idgham syamsi ada. Izhar qamari ada. Jadi di situ hukumnya izhar. Dibaca izhar tetapi tidak melibatkan kepada mana yang khusus, nama yang khusus. Nah, dia beza dengan hukum idgham izhar mutlak. Dia satu kalimah kan Ustaz, izhar mutlak ini. Izhar mutlak, lam mati bertemu dengan nun dalam satu kalimah. Baik Ustaz. Jadi yang semata-mata Ustaz dia dua kalimah kah? Sebagai contoh yang hal suwiba tu, hal suwiba. Ya, contoh sekiranya kita bertemu lagi dalam contoh selain itu, mana itulah hukumnya. Contohlah dalam satu kalimah tiba-tiba bertemu dengan huruf yang disebutkan tadi. Huruf lam mati bertemu dengan huruf sa, contohlah, kan? Itu contoh yang ditunjukkan, salah satu daripada contoh. Sekiranya kita melihat contoh bacaan yang sama, maknanya ketika itu hukumnya izhar, bacaan itu adalah izhar. Dia tidak dibaca dengan idgham. Jangan dibaca hasuwiba. Bila hasuwiba hilang lam. Oh, dia bukan izhar sudah, dia idgham sudah. Jadi idgham syamsi. Tetapi di situ dalam kalimat itu dia hal suwiba. Hal suwiba. Dimatikan lam dan dibunyikan huruf sa. Sedangkan sifat huruf sa itu as-sawab. As-sawab. Tidak dibaca dengan al-sawab. Kalau alif lam qamariyah, sifat alif lam qamariyah lebih kepada izhar. Ya. Cuma kemungkinannya Ustaz yang di sini salah satu huruf-hurufnya ni dia ada 14. Saya tengok di sini kalau tak silap nota ni dia huruf lam pun terlibat di dalam ni. Lam mati bertemu dengan lam. Iya, jadi adakah dia idgham mutamathilain ataupun dia masih kategori yang itu? Baik, kalau lam mati bertemu dengan lam, dia sudah kembali kepada hukum yang idgham mutamathilain tu. Dua huruf yang sama. Dia dua huruf yang sama. Dia bukan huruf lam, dia bukan berkaitan sudah dengan hukum idgham syamsi, bukan. Idgham syamsi ini bila lam mati bertemu dengan huruf-huruf syamsi ataupun lam mati bertemu dengan huruf-huruf qamari. Jadi izhar qamari, idgham syamsi. Tapi kalau lam mati bertemu dengan lam, itu ada hukum yang sudah kita bincangkan, idgham mutamathilain. Mutamathilain. Jadi maksudnya Ustaz, secara otomatis tidak langsung lam bertemu lam di dalam izhar semata-mata bukan dia sudah masuk ke dalam. Itu tidak jadi izhar semata-mata, tidak jadi hukum izhar semata-mata situ. Oke Ustaz. Dia tidak masuk kepada izhar semata-mata. Dia tentunya kalla balla. Bal dengan la. Balla. Kan? Iya Ustaz. Balla dia jadi idgham. Idgham mutamathilain. Iya. Paham saya. Baik. Ada lagi soalan? Terima kasih Ustaz. Ada soalan daripada saya Ustaz. Iya, silakan. Macam kami kan yang tidak paham bahasa Arab nih, macam mana ada panduan kah untuk menentukan itu mad badal tuh, macam mana tuh?
Sebab Itu tak faham. uh, apa ni untuk menjawab soalan ni, bagaimana kita mau tahu? Ya, sedangkan kita tidak tahu bahasa Arab. Okay. Itu sebabnya bila kita kongsikan satu-satu topik, dan kita lebih memperkenalkan dari segi teori dahulu. Kenapa kita perlu kepada teori? Ini untuk membantu kita mengesan hukum. Mengesan hukum. Kan? Soal yang kita tidak faham itu lain hal. Itu lain hal. Kan? Tapi kalau kita faham lagi bagus. Kalau kita faham sedikit-sedikit lagi bagus. Walaupun sedikit-sedikit. Ya, jadi maksudnya sekarang ni, dalam kita mempelajari ilmu tajwid, maknanya dalam masa itu juga sebenarnya kita digerakkan hati kita, digerakkan kita punya minda kita untuk pergi ke tempat yang berkaitan dengan tajwid tadi. Apa yang berkaitan dengan itu? Ilmu bahasa Arab. Perlu belajar bahasa Arab. Mungkin ada wujudkan lagi satu kumpulan untuk bahasa Arab. Nah, jadi kita kena faham lah. Soal kita boleh faham tak faham, Al-Quran ni dia apa? Al-muta'abbadu bitilawati. Menjadi ibadah bila kita membacanya. Maknanya bila ibadah kita baca, faham atau tidak, tetap ada pahala. Nah, gitu. Ya, jadi kalau mencari panduan yang lebih satu tips ke ataupun dan sebagainya, ya, caranya itu salah. Yang pertama kita kena faham konsep hukum tadi. Kena faham betul-betul konsep hukum. Sebab itu bila kita terangkan ilmu tajwid satu persatu, yang mula-mula kita akan terangkan dulu hukum dari segi maknanya, dari segi lughah, dari segi istilah. Lepas tu bagaimana kita mau mengesan hukum ini, dia punya cara bacaannya macam mana. Tu. Boleh ya pada ini? Ustaz, kalau terjemahan boleh guna pakai kah Ustaz? Kitab tafsir terjemahan tu boleh guna pakai kah? Maksudnya ini guna macam mana? Untuk mengesan pengertian kalimah. Sebagai contoh, Masya Allah. Begitu, boleh kah Ustaz digunakan pakai? Dia ada kan Al-Quran Prakata tu. Iya Ustaz. Ya. Al-Quran Prakata tu, itu sebenarnya kegunaan untuk kita memahami bahasa Arab. Bahasa Al-Quran. Baik Ustaz. Okey, insyaAllah. Dia bukan Al-Quran semata-mata untuk tafsir sebenarnya. Tafsir ni kita kena belajar juga, walaupun sikit-sikit. Macam tadi bincang dengan Tuan Dulmi tadi, dia kata dia belajar tadabbur. Tadabbur ini salah satu daripada ilmu yang kita perlu kuasai. Tadabbur Al-Quran ni sebenarnya, tadabbur ini kita mengkaji afala yatadabbarun Al-Quran. Itu satu peringatan daripada Allah. Ya. Kenapa kamu tidak mengkaji akan isi kandungan Al-Quran itu? Teguran sama kita. Ya? Maknanya apa? Maknanya kita kena kaji Al-Quran itu. Kena kaji. Jadi bagaimana mau mengkaji? Kena ikut tadabbur. Tadabbur ni maknanya bukan mempelajari ilmu tafsir. Sebab tadabbur ini dia beza dengan tafsir. Tadabbur ni dia akan bincangkan tentang bagaimana ayat ini kenapa diturunkan. Itu tadabbur sudah tu. Kita bertadabbur sudah tu. Ya. Jadi kalau rancangan tadabbur Al-Quran tiba-tiba cerita pasal tajwid, itu bukan tadabbur. Saya Ustaz, baik. Baik. Okey Ustaz. Baik, ada lagi? Okey. Untuk yang seterusnya? Ada soalan? Ada soalan? Mana ini ada soalan kah? Tak ada. Ada. Sorry. Okey. Okey, baru saya menjawab terus terlep sudah punya ini. Nak serancak semalam ya? Ya.
Mungkin sebab cuaca nih Ustaz, hujan. Mungkin juga lah, mungkin juga. Ya. Jadi kalau udah ada soalan, saya ingat sekarang pun sudah pukul 10.30. Kita bagi rehat kepada Tuan Guru kita. Jadi kita akhiri kelas dengan doa daripada Tuan Guru kita lah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al majlisana majlisan mubarakan li ashabina wa jiranina wa dhuyufina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa najina minan nirani wa tilawati al-Qur'an wa rafa'na bina bi shahadati al-Qur'an wa kafir anna sayyi'atina bi tilawati al-Qur'an ya dzal fadli wal ihsan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna na'udzu bika minal baras wal junun wal judan wa min sayyi'il asqam. Allahumma dfa' anna al-bala' wal waba' wal fitan wal mihan ma yahra minha wa ma watan min baladina hadha khassatan min buldanil muslimin 'ammatan ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin ya rabbal alamin. Kita tangguhkan majlis kita dengan surat Al-Asr dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Asr fi khus illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Ustaz. Terima kasih banyak admin.